8 lauk. Ui, 8 lauk eh. Banyak yeah. Betul ni. Berapa ringgit ni kak? RM400 je kalau boleh dapat. RM400 banyak macam ni. Lagi? Ni rusa bakar. Rusa bakar pula. Lagi kak, lagi kak. Seterusnya. Seterusnya. Hari tulang rusa, jadi rusa. Okey. Nasi. Oh, letak atas nasi lah. Tu apa tadi? Ini kari rusa. Kari rusa. Yang sebelah dia? Sebelah dia. Biryani rusa. Biryani rusa. Oh, banyak lauk, banyak lauk memang, ini. Memang balik terus tidur. Kan? Balik terus tidur, guys. Ayam kampung. Ayam kampung lagi. Apa lagi tak cukup? Dah penuh dah tu. Lagi? Ini apa pula? Rusa lemak. Rusa lemak lagi. Biasa orang kampung kan? Mesti ada sambal belacan. Oh, sambal belacan lah. Kita orang Melayu kena makan sambal belacan. Ada lagi kak? Kuah. Kuah kari. Oh, kuah kari pula. Hiasan dia. Oh, letak batu letaklah hiasan. Ya, mesti kena cantik. Haa, mestilah kena deko-deko sikit nak makan. Letak sayur-sayur lagi kan? Ya. Yeah. Oren tak letak? Oren? Haa, saya nampak oren tu. Haa, saya dah perasan oren lah. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita saksikan jajanan pinggir jalan yang enak dan tentunya menggugah selera kita semua. Dan untuk kalian semua, semoga rezekinya lancar dan dimudahkan segala urusannya. Dan langsung saja kita ke videonya. Assalamualaikum kak. Ya. Apa benda ni kak? Oh, ni kita nak buat set beriadi talam 8 lauk. 8 lauk eh? Okey kak, nak try kak. Macam mana kak 8 lauk? Okay, mula-mula kita letak nasi. Ni nasi apa kak? Nasi biryani? Nasi ya? Biryani. Oh, berapa skop ni kak? 9 skop. Oh, 9 skop. Okay. Nasi ni cukup untuk 8 ke 10 orang makan. 8 ke 10 orang makan eh? Yeah, tengok betul. Macam mana. Bau 2 skop. 2. 3. 3, ya Allah. Hai. Makan sampai kenyang ni guys. Memang terentang ni kang. Memang balik terus tidur. Ah, kak kira ada berapa dah tu? 4. Ui, bau 4. Ini macam ni berapa orang boleh makan ni? Tak berapa banyak ni? 10 orang boleh eh? 10 orang boleh. Tapi kalau dia makan sikit tu, 12 ke 13 orang pun okay, boleh. Okey, ngam. Dah berapa dah tu? 6. 6. Oh, ya Allah, banyak ni. 7. Okey. 8. 8. Lagi tak? Lagi tak? Saya dah lapar ni. 9. Oh, tak kedekut okay. Nasib dia. 9 skop eh. Tak kedekut guys. Salad. Okey, salad. Okey, kita letak salad eh. Okey, wah, dah macam kambing dah makan salad. Okey. Kemudian kak? Oh, jelatah lagi eh. Letak lagi sayok-sayok. Ya. Yeah. Okey, dah letak sayok. Okey, ini uish. Lauk bakar-bakar kita. Lauk okay, bakar-bakar. Kita terangkan, ada, Kak. Kita ada uyuh goreng. Uyuh goreng yang pertama. Okey, korang okay. Tengok satu persatu lauk ini dia. Ini arnab bakar. Arnab bakar. Ini kambing bakar. Kambing bakar. Lagi? Ini rusa bakar. Rusa bakar pula. Lagi tak? Okay. Lagi tak? Seterusnya. Seterusnya. Hari tulang rusa, jadi rusa. Okey. Nasi. Oh, letak atas nasi lah. Tu yeah. Apa tadi? Ini kari rusa. Kari rusa. Yang sebelah dia? Sebelah dia. Biryani rusa. Biryani rusa. Oh, banyak lauk, banyak lauk memang, ini. Memang balik terus tidur kan? Balik terus tidur, guys. Ayam kampung. Ayam kampung lagi. Apa lagi tak cukup? Dah penuh dah tu. Lagi? Ini apa rusa pula? Rusa lemak. Rusa lemak lagi. Biasa orang kampung kan? Mesti ada sambal belacan. Oh, sambal belacan lah. Kita orang Melayu kena makan sambal belacan. Ada lagi kak? Kuah. Kuah kari. Oh, kuah kari pula. Hiasan dia. Oh, letak batu letaklah hiasan. Ya, mesti kena cantik. Haa, mestilah kena deko-deko sikit yeah. Nak makan. Letak sayur-sayur lagi kan? Ya. Yeah. Oren tak letak? Oren? Haa, ah, saya nampak oren tu. Haa, saya dah perasan oren lah. Okay. Bagi oren. Haa, bagi hiasan lah. Nampak cantik tu. Ya, kena bagi cantik. Nak bagi orang makan. Meriah, meriah lauk dia. Korang tengok. Ini 10 orang boleh makan. Dapat pula timun. Dapat oren. Felda Kedang Sehulu Selangor. Kalau nak datang sini, 15 minit je daripada Tol Behrah.